Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita bertemu kembali dalam kelas Bahasa Melayu tahun 5 bersama Cikgu Reza. Tajuk kita pada hari ini ialah Mari Kita Berinovasi. Hari ini kita akan fokuskan kepada aspek tata bahasa, iaitu ayat perintah, dan aktivitinya ialah mengenal pasti kata perintah dan melengkapkan dialog dengan membina ayat perintah. Mari kita lihat apakah ayat perintah. Ayat perintah ialah ayat yang digunakan untuk menimbulkan sesuatu tindakan. Baik, perhatikan di sini. Menimbulkan sesuatu tindakan. Apa maksudnya? Okay, maksudnya ayat perintah ini kita gunakan untuk memberikan perintah, suruhan, ajakan, menyatakan keinginan, harapan atau larangan untuk melakukan sesuatu. Baik, kita lihat contoh ayat perintah. Contoh ayat perintah ialah ayat suruhan. Kita gunakan ayat suruhan ini untuk memberikan arahan. Kemudian ayat larangan. Ayat larangan kita gunakan untuk menegah. Kita gunakan kata larangan, jangan dan usah. Kemudian ayat silaan. Ayat silaan kita gunakan untuk menjemput atau mempersilakan seseorang. Kita akan gunakan kata silaan seperti sila dan jemput. Dan ayat permintaan. Kita gunakan ayat permintaan untuk meminta atau memohon seseorang bagi melakukan sesuatu untuk penutur. Kata permintaan yang kita gunakan ialah seperti minta dan tolong. Sekarang mari kita buka buku teks halaman 137. Cikgu akan bacakan teks yang bertajuk Mari Kita Berinovasi. Kamu dengar dengan teliti dan fahami teks ini. Parisha dan ayahnya cuba menghasilkan satu ciptaan daripada buku jimat dan mudah dengan inovasi Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI. Parisha, mari kita hasilkan alat inovasi perangkap nyamuk, kata Encik Farid. Baiklah ayah, adakah alat ini memudaratkan kita? Tolong ayah beritahu keistimewaan alat ini, ujar Farisha. Usah risau Farisha, keistimewaan alat ini tiada penggunaan bahan kimia berbahaya. Penghasilan alat ini juga mudah dan jimat, jelas Encik Farid. Kalau begitu, silalah ayah beritahu bahan-bahan yang kita perlukan, minta Farisha. Mula-mula, minta sediakan bahan seperti botol plastik 1.5 liter, 200 ml air, 50 gram gula merah, 11 gram yeast dan kertas pembalut hitam. Kemudian, baik, daripada petikan yang telah cikgu bacakan tadi, apakah inovasi yang akan dilakukan ataupun dihasilkan oleh Encik Farid? Ya, Encik Farid akan menghasilkan alat inovasi perangkap nyamuk. Baik, alat ini tiada penggunaan bahan kimia yang berbahaya. Alat ini juga mudah dan jimat untuk dihasilkan kerana menggunakan bahan-bahan yang mudah didapati. Baik, seterusnya cikgu akan bimbing kamu untuk mengenal pasti kata perintah dalam petikan yang telah cikgu bacakan tadi. Baik, kita lihat pada ayat yang berwarna hijau. Mari kita hasilkan alat inovasi perangkap nyamuk. Kata perintahnya ialah mari.
Okey, ini ialah ayat perintah suruhan. Seterusnya, ayat yang berwarna ungu. Tolong ayah beritahu keistimewaan alat ini. Baik, kata perintahnya ialah tolong. Okey, kemudian ayat yang berwarna merah. Usah risau, Farisha. Ini ialah ayat larangan. Kata larangannya ialah usah. Okey, kemudian ayat yang berwarna biru. Silalah ayah beritahu bahan-bahan yang kita perlukan. Baik, ini ialah ayat perintah silaan. Dan kata perintahnya ialah sila. Dan yang terakhir, ayat yang berwarna ungu. Minta sediakan bahan seperti botol plastik 1.5 liter, 200 ml air, 50 gram gula merah, 11 gram yeast dan kertas pembalut hitam. Okey, ini ialah ayat permintaan. Dan kata perintahnya ialah minta. Seterusnya, kita perlu lengkapkan dialog antara Farisha dan juga ayahnya. Baik, seterusnya cikgu akan membimbing kamu untuk membina ayat perintah berdasarkan gambar dan juga pernyataan yang telah diberikan. Kita lihat pada gambar pertama, potong botol plastik. Okey, di sini kita boleh buat ayat permintaan. Gunakan kata perintah tolong. Tolong potongkan botol plastik itu. Okey, yang kedua, campurkan gula merah dengan air. Kita boleh binakan ayat perintah permintaan. Minta campurkan gula merah dengan air di dalam botol yang telah dipotong. Yang ketiga, tambah yeast bagi menghasilkan karbon dioksida. Nyamuk tertarik akan karbon dioksida. Baik, kita boleh binakan ayat perintah larangan. Jangan lupa tambahkan yeast bagi menghasilkan karbon dioksida untuk menarik perhatian nyamuk. Yang keempat, letakkan bahagian corong terbalik ke dalam separuh botol tadi. Kita boleh gunakan ayat perintah silaan. Sila letakkan bahagian corong secara terbalik ke dalam separuh botol. Yang kelima, balut botol dengan kertas hitam. Kemudian letakkannya di sudut rumah. Okey, kita boleh bina ayat larangan. Jangan lupa balutkan botol dengan kertas hitam. Kemudian letakkannya di sudut rumah. Dan yang terakhir, tunggu dan lihat hasil dalam masa 2 minggu. Kita boleh bina ayat perintah permintaan. Minta tunggu dan lihat hasilnya dalam masa 2 minggu. Untuk menguji kefahaman kamu, sila buat latihan dalam modul praktiskan diri halaman 27 dan 28. Baiklah, setakat ini saja untuk hari ini. Terima kasih kerana telah mengikuti PDPR pada hari ini. Selamat belajar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.